penganjur kepada perhimpunan hendaklah mengemukakan permohonan kepada pihak polis terlebih dahulu sebelum perhimpunan diadakan dan mendapat kelulusan daripada ketua polis daerah di mana perhimpunan itu hendak diadakan. Ketua polis daerah dalam menimbang permohonan tersebut mengambil kira isu keselamatan dan sama ada permohonan ini akan menimbulkan kekacauan keamanan, disturbance of the peace, sebelum, semasa dan selepas perhimpunan itu. Oleh itu, pihak penganjur mesti mematuhi peraturan-peraturan dan syarat-syarat yang ditetapkan berdasarkan kepada undang-undang bagi menjamin ketenteraman terus kekal sepanjang masa. Saya telah mengusulkan supaya mengambil kira contohnya Stadium Melawati di Selangor kerana Menteri Besar Selangor pun telah membuat tawaran untuk mengadakan perhimpunan ini di tempat tersebut. Saya nampak dia masih berdegil lah. Nampak dia berdegil lah. Yeah. Cadangan saya untuk membantu dia menentukan ini, nampak dia berdegil. Dia tidak mahu ubah fikiran penilaian dia. Dan saya terangkan, saya memikir macam saya katakan tadi, first and foremost, kepentingan orang ramai. Jadi mereka yang saya tahu, tengah-tengah bandar, sesak. Dan selain yang saya dapat tahu pun, apa ni, dia pun belum dapat lagi daripada tuan punya premis. Dan Stadium Merdeka pun kecil. Dan under renovation kalau tak silap saya. Under renovation. So, kita beri tawaran kepada dia untuk, contoh saya katakan, ambillah tempat lain yang luar daripada bandar, tak terganggu orang ramai yang lain. Ya. Saya percaya kalau pihak penganjur pada perhimpunan ini, mereka yang terlibat dalam perhimpunan ini khususnya, kalau mereka have the good frame of mind, good intention, then there shouldn't be problem. Because the government would have gone one step ahead. Yeah? Giving them a stadium. The government didn't say, apa ni, stadium mereka. Government say, we give you a stadium. So many stadium in the country. How many stadium in the country? 50, 40 stadium? So much choice. Tak ada siapa hantar permohonan pada polis. Hingga hari ini tentang perhimpunan. Tak ada siapa pun.